سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح ويسر لي أمري واحلل الأمدات من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نويت التعلو والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة ولا عن التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى والدلالة عن الخير ابتغاء وجه الله قربه بِهِ سبحانه وتعالى اللهم إني أسألك علم لدني ومشربا صافيهاني يا وهاب يا غني قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين fabiyasir wa tu'asir wa tamim bil khair wa quwata illa billahi al-aliyul azim amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi berkata Syekh bin Abdullah al dalam kitab Durusamin sehinggalah perkataan -e beliau kata ki hmm? kata, -ki. kata -ki. makna wujud itu iaitu, iaitu suatu yang, yang lawannya adam ada lawe dia tiado. Maka makna tiga-tiga itu. Nah, makna kata wujud itu makna dia ada. Ataupun wujud itu makna dia lawe kepada tiada. Ataupun benda yang tidak dikenal tidak, tidak la yuqa tidak, tidak dikenal zah, kecuali, kecuali dengan dia itu suatu jua satu makna sahaja maka memulai segala, segala ulamu akal sifat yang 20 puluh puluh itu, itu nuju, dengan wujud kerana ia menempati asal bagi segala sifat, sifat yang, yang lain <coughs> sebab tiada soh kita, kita sifatkan dengan, dengan segala sifat Melainkan apabila ada zatnya itu maujud dahulu, dahulu. Eh, Bapa, bapa dalam sifat 20, 20 Ulama, ulama mula-mula sifatnya adalah sifat wujud Kerana kita tak seduk kecek benda yang tak ada kita tak kecek benda khoyalah sebagaimana agama lain beritahu kepada pengikut-pengikut dia tuhan dia lagu ni gini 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 tanya dia ada ke tak tak ada pun tanya dia betul ke tak pun cuma dia dok khayalan. maka kalau ikut khayalan, ai boleh tahan nak buat cuma lah ni kita kecek hak benda ada benda real sungguh hak benda hak ada sungguh so saja hak ni lah Sifat ketuhanannya dengan Tuhan dia hak sebenarnya hanya Allah Taala saja. Hak ni saya hak ado. Hak lain hanya khayalan saja direko-reko. Ulama memberi nama rekod eh Tuhan rekod eh ni dipanggil syirik Ja'li. Syirik yang direko-reko yang dibuat oleh orang kafir. Kadang-kadang kita tengok kuasa dia super kuasa Tuhan. Tapi wujud godak tak wujud pun. Ha maka benda itu hanya khayalan semata-mata. Maka nak berbincang mengenai Tuhan mestilah benda itu ria. Benda tu betul-betul berlaku. Sebab itulah setengah-setengah ulama-ulama bahagian ilmu kalam ini kata Orang kafir sendiri kadang-kadang menyebut sifat-sifat ketuhanan. Cuma dia sesat di nama sahaja. Dari sudut ketuhanan yang ia sembuh, orang kafir sendiri pun nak Tuhan tu benda biasa. Benda hebat, benda yang tidak dapat dilawan. Neh, Tuhan-tuhan dia pun dia anggap lagu tu. Maka cuma dia silap wi nama Siwa. Silap wi nama gapo dia ikutlah Brahma ko, wi nama Goni ko, winamo... macam-macam lah. Maka dia silap di nama. Mana kalau hakikat sebenar. Dia sembah benda yang hebat juga. Begini, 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 begini. gini. gini, gini, gini. Ciri-ciri kada-kada ciri ketuhannya lah. Tetapi dia tersesat namu. Maka kalau tersesat namu. Orang lain selalu. Tupa kita lah. Nah. Ah, uh, awak cuti lagi beli ngamok cik tu boleh kereta boleh sama. Silak sebut. Ini nak bagi pisah, kereta sama. Tidak kau silap nama ya. Memelah dia maksud tu orang pisah. Tetapi dia silap nama, tidak kau jadi huguh habis. Maka Tuhan yang sebenar, yang wakil daripada Tuhan sebenar, mari royak nama dia adalah nama dia Allah. Agama-agama lain seolah-olah macam tersesat nama. Tak sedengar kata wakil daripada Tuhan tu Siap mari tunjuk bukti Dia ni Nabi Dengan mu'jizatnya Mari rakyat nama dia Allah hok muda kata bisa sekali hebat hok di hatimu tu Allah Dia wi nama muka lai nah. Ya. Sebab tu lah Kadang-kadang kita tengok ajaran dalam agama lain pun Tuhan dia pun dia nak hebat juga sebenarnya Ciri-ciri ketuhanan kadang-kadang Adalah kadang-kadang apabila dia sesak ni capur habislah Kena ada tangan seribu lagak ke dia. Nah. Tetapi hebat tu mesti. Benda yang nak buat jadi Tuhan hai, mestilah hebat. Tetapi apabila silap nama, benda tu jadi khoyal dah lah. Jadi khoyal. Tak wujud, tak wujud sama sekali. Hak wujud, hak sebenarnya nama Allah. Dia mahu tahu mana nama Allah, takut nama lain ada juga. Tak ada dah. Tahu mana? Ada wakil okay dia. Daripada pihak dia sendiri, mengutuskan seorang lelaki pada setiap masa beritahu nama dia Allah. Zaman Nabi ada zaman Nabi Nuh, Nabi Gapo dia mari royak nama hak Tuhan duk semua selama ini, nama dia Allah. Takut mu tak tahu ya, takut mu wi nama kok se si, kok se si, kok gapo dia tak boleh. Ha. Maka Tuhan kita adalah Tuhan yang hebat. Nama dia pun betul. Mulat kita bui. Memen nama dia hakikat dia nama memen nama Allah Taala sungguh. Bukan kita wi nama panda-panda, wi nama Nama.. Sang Rajuna tapo ko dia nama. Ikutlah nama gapo dia. Da da da. Ah oh, gapo da. Dewa seale tunggal. Nama.. Oh, ikutlah nama gapo dia ada dak dak da. Nama dia nama Allah nama dia neh. Dia kata sebab itulah kita bahas mengenai wujud dulu, Supaya dah lebat ke Tuhan itu, biar kecek benda ada. Jangan kecek benda tak ada. Kerana inilah sebab didahulukan dia kan sifat wujud daripada sifat yang lain. Sifat lain lepas ni kita kecek. Pertama, biar dari hati seorang mukmin, seorang manusia beriktikot Tuhan yang hebat, yang sebenar itu wujud. Bukan seperti etis. Etis ini ke apa dia? mulhidin dia panggil. Mulhidin ilhaq dia panggil. Ilhaq ni apa dia? Tidak ada Tuhan. Orang yang kata manusia ni hidup lah tu. Mati lah tu. Orang lain pula mari. Gitu lah mati. Dia apa kata tak, faham ke Tuhan ni. Tak ada. Manusia hidup dengan sendiri-sendiri lah tu. Dia. Ha, ni panggil etis. Etis ni. Orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Dan kata Tuhan ni tak ada. Orang ni paling berat sekali. Ada orang tu percaya Tuhan tetapi dia tersesat saja. Maka ni ada harapan kita kalau nak dakwah sebab dia dia cahaya ada Tuhan. Cuma dia silap saja. Manakala hok tak ada langsung Tuhan, oh ni payah, dua kali kena dakwah. Pertama, biar dia percaya tu Tuhan tu ada dulu. Patu baru nak ayat kata tu, hai hok sebenar tu nama Allah. Dua kali ganda pulok. Eh. Etis-etis ni biasanya kerana orang ngaji bijak telajak. Apa apabila bijak-bijak maka dia rasa akal dia paling bijak, dia bertuah ke akal dan diri sendiri, maka dia tak percaya kok siapa-siapa tu. Pemikiran saya paling bijak, paling pintar, maka menyebab timbul istilah orang yang tidak ada tuhan. Hidup dengan prinsip, dia panggil. Kita buat kerja kena skema. Awak gini hidup dengan skema. Nampak? hidup ada prinsip pak cikku. Bak apa lagu ni prinsip-prinsip-prinsip eh. Akhir sekali lupa Tuhan. Lupa kita dikontrol oleh Tuhan. Kita di bawah takdir ta Allah Ta'ala. Tak lupa lupa lah. Nah, ha, itu etis. Ulama gambar ke etis ini seperti orang okay, nak beli seluar. Orang okay? pergi kota baru nak beli seluar. Nak pergi seluar. Nah, ha. Maka di kedai ni. Kedai kawan ni kata seluar ni comel cik. Seluar ni kanan kukuh kau apa dia. Ha kata nanti saya, saya tengok. Pergi kedai tu pula. Orang ni kata luar ni kokoh tak tak cari bakar api pun tak hangu. Ni tuai ya terbakar. Tu Sel uh, seluar ni insya-Allah selamat ke apa, -apa dia ni macam-macam. Pergi pula tak apa nanti saya tengok. Pergi kedai ni pula. Eh. Akhir sekali katanya popo aktif -po biasa hamba tak pergi agama sebab agama saling mendakwa. Orang ni kata dia benar. Kristian kata benar. Yahudi kata dia benar. Islam kata dia benar. Maka saya lah ni macam lagu tu lagi kedah kedah keda, tanya oh seluar ni oh apa macam dia seluar dia molek sekali gi tak pun Nanti hamba tengok pula. Gip, akhir sekali nak beli seluar, tiba-tiba kelik tak wakas seluar katanya ulama. Dah. Tak sempat belako seluar. Dah ni kata ni molek ah oh, hati tengok. Akhir sekali tak wakas seluar. Nak tengok agama betul-betul akhir sekali tidak beragama. Sopo orang nak beli seluar? Tiba-tiba gelik -tiba tak akan seluar. neh dah ni kata betul. Ha nanti aku dah ikut kedai ni pula. Dan kata oh, luar saya paling besar. Akhir sekali gelik tak akan seluar. Itulah agama perbandingan agama etis. neh. Maka telah muafakatlah segala agama mukmin Dan kafirnya orang mukmin dengan orang kafir sepakat ni. Orang mukmin dengan orang kafir. Sepakat, ada juga sepakat. Ya, sepakat atas ada wajib wujud Allah yang menjadikan segala alam. Sepakat orang kafir pun kata yang mencipta ke alam ini Allah Taala. Juga orang kafir, orang Islam tentu dah kata Allah Taala yang mencipta alam ini. Mana kalau orang kafir pun ya percaya juga tetapi dia tidak sembah Allah Taala ataupun dia sembah Tuhan tetapi dia mensyirik ke apa maksud mensyirik ke dia tak menafikan tuhan Allah tetapi dia kata ada tuhan lagi di samping Allah ada lagi kuasa supaya kuasa Allah maka orang ni dia panggil syirik ha syirik mendua ke mengkonsi ke tuhan maka jadi kafir dia ya bukan kafir diengkar kewujudan tuhan tak. kafir kerana menyatakan ada benda lain sama dengan tuhan Ah jadi kafir dengan sebab tu pula. Kerana kafir-kafir ni banyak banyak kategori. Ada kafir inat dia panggil. Kafir inat ni kafir tak dengar kata. Dia tahu benda tu betul. Tahu Nabi Muhammad betul. Tapi buat lelok kerah, tak usik kepada Nabi Muhammad. Dalam hati cahaya eh, ai Nabi Muhammad betul tu dia aja tak jenis nipu. tapi lawa juga. Ada kafir ingkar. Ada kafir macam macam lah. Ada kafir tak si mengucap Aku dah rapi sing Mana? Dari hati cahaya kepada Nabi Muhammad. Tapi dia tak sing ngucap. Maka jadi hukum kapi. yo kapi. Oh, hak tu kalau orang tak paksa ngucap. Kalau orang paksa ngucap, dia tak sing ngucap juga. Maka dihukum ke kapi. Maka kapi di dunia, akhirat pun kapi. Ya. Tapi kalau dia duduk sore, dia cahaya kepada Allah Ta'ala. Tak ada orang paksa dia ngucap. Maka dia pun tak ngucap lah. Maka dia mati. Ha, mati lagu tu. Ha, barulah kata imej itu. Tasdik bi kolbi sahaja. Tasdik dengan hati. Ikra bin lisa tu. Hanya nak dihukum ke dia. Islah kau duduk di atas muka dunia. Nah, kalau dia tak ngocak. Maka hukum dia islah. Islah menurut maturidi. Nah, Hak tu Cerita mengenai Abu Talib. Pak saudara Nabi. Islah kau tidak. Ada kata Islam menurut kau apa dia? Kerana tasdik bi kalbi saja, tidak syarat ikrar bil lisan mengiktiraf dengan lidah tak syarat. Nah, eh. ha. kerana ada riwayat kata Abu Talib ni pernah mengucap ke kata-kata yang menunjuk ke dia itu berimeh dengan risalah Nabi Muhammad. Patut cerita hak dia dekat nak meninggal tu Nabi Muhammad paksa suruh dia mengucap tu. Tu nak beritahu adik-beradik dia ketika ramai mari ziarah Rasulullah suruh iklan kali kedua. Royaklah macam Islam dah koyaklah kepada ramai-ramai ni maka Abu Talib malah koyak kerana apa kerana Sayyidina Abbas pernah dengar Abu Talib kecek kata-kata yang menunjukkan dia beriman eh maka kelah ulama Abu Talib ni ada kata beriman ada kata tidak beriman eh kerana apa kerana tasdik bi qalbi saja maka kafir ni banyak jenis ni bukan kafir ni kita kena fahasah jenis maka Katanya pengarah kata orang mukmin dengan orang kafir ni sepakat, muafakat pada menyatakan okay, Tuhan ni ada. Tuhan, macam kita tengoklah. Semua agama-agama hok -agama, -agama yang ada Tuhan ni, ada agama tak ada Tuhan macam etis sak ni aso kiralah. Auto berat lajak tu dua kali kafir panggil. Kafir, nama dengan isla, dengan hai, dah lah kafir Islam, kafir dengan Tuhan tu dah pula. Kafir dengan tak percaya Tuhan dah pula. Dua kali kafir dipanggil. Eh. Bukan nasi kafir deh, kafir. Dia kata sepakat kata Tuhan yang Allah Taala menjadikan alam dan tiada ada segala orang kafir itu syok okay, akan wujud Allah Taala. Tak ada syok pun. Orang kafir tidak syok kata Allah Taala ni ada. Ya bukan dia jadi kafir sebab dia tak percaya Tuhan tu ada. Tak ada, ada, ada. Orang kafir percaya Tuhan ada. Tetapi dia ha banyak sebab. Ada mensyirikkan, ada tukar nama, ada macam-macam. Nah. -macam. Dengan dalil firman Allah Taala, ayat Quran sendiri menyatakan orang kafir percaya wujudnya ke Tuhan ni. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Ha. Dan jika kamu tanyakan mereka yang kafir, mereka itu yang kafir, hok kafirlah, tanya orang kafir. Mereka itu mereka hok kafir. Nah. Ha. Siapa yang menjadi ketujuh petala langit dan bumi? Siapa dia yang cipta langit dan bumi ni? Sungguhnya berkata mereka itu, mereka itu hok kafir saat ni. Allah. Dia sendiri. Jadi orang kafir zaman Nabi Muhammad dia tak macam ya cahaya tu hai tu wujud. Dan dia pun sebut Allah sendiri. Bukan dia sebut oh, Lata ko, Uzza Manat ko. Dia tak sebut Ya nah, ia sebut Allah yang mencipta ke langit bumi ini. Tetapi kerana mensyirik ke Allah Taala, maka jadi kafir juga. Nah. Patu orang yang mengaji tauhid tiga Dia kata ni tauhid rububiyah ni. Nah. Maka orang okay, kafir ni ada tauhid jugalah. lah. Bukan ada tauhid kafir. Sebab dia ya, kafir tak ada istilah kata dia tauhid dari satu sudut, dia kafir daripada satu sudut. Nah. Maka Dua hukum dah ada satu benda. Nabi Muhammad tak pernah bahagi ke akidah lagu ni. Akidah lagu mana? Orang kafir ini oh, ah Mentauhid muwahhidun, mentauhidkan Tuhan dari sudut rububiyah tapi syirik dari sudut uluhiyah. Neh, ha, ah tak ada tak ada tak ada lagu tu. Neh. Apabila Nabi Muhammad tak bagi lagu tu, maka jangan pandang-pandang, kata tauhid ni ada tiga. rububiyah, uluhiyah, asma' wa sifat. Kita ahlu sunnah wa jemaah. Rububiyah itulah uluhiyah. Uluhiyah itulah rububiyah. Benda yang lazim. Satu benda yang lazim daripada dua sudut. Tengok sebelah depan. Tengok sebelah belakang. Itu sahaja. dalil dia banyaklah. Seperti seorang berimam mengucap asyhadu alla ilaha illallah. Tiada ilah kecuali Allah. Ah ha, sekali lagi, tiada rob kecuali Allah pula. Tak ada. Maka cukup dengan ilah itu, maka sah dah untuk pergi main. Ya, tak syarat rub. Patu dalam kubur pula tanya, "Ma rabbuka. Siapa rob kamu pula? Maka jawab Allah. Tak ada soalan kedua. "Ma ilahuka?" Dak. Maka menunjukkan makna rububiyah dan uluhiyah tu satu makna sahaja. Neh. <tuh> Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, manusia itu lahir dalam keadaan percaya ke Allah, hidup dia fitrah. Gapo dia? Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Hatta ya riba an lisanihi fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi rawahu tabrani an aswa bin sari tiya-tiya anak diperanak ke di atas agama alal fitrah agama mula kejadian tu fitrah agama semula jadi agama asal silah diri kita tu hingga menyata daripada dua lidahnya nak jadi gapo dia maka dua ibu bapaknya lah membawakan dia anak saani kepada yahudi atau ke nasrani Kristian ataupun ke majusi sembah hapi lah ni agama hok kuat pengaruhnya Kristian lah ni, kok jenis kuat dakwah orang masuk agama dia. Dia agama missionary kau panggil apa dia agama hok jenis dakwah masuk dalam agama dia dua tiga agama saja. Pok soholah gerak keloninya iaitu Kristian dengan Islam. Eh, oh Kristian. Yahudi tak ada lagi lah mari dakwah negara, uh, masuk agama dia. Yo penting jadi jahat saja jadi kafir saja. Tak usah masuk agama apa lah ambo tak apa. Orang jangan menjadi Islam je. Ha, ya penting lagu tu. Kristian, dia nak suruh jadi agama dia. Nah, ha, mana kada Yahudi ko orang menjadi jahat menjadi kafir lagu tu je. Ya. Ha, dia mikir lagu tu. Tu, kerana apa? Kerana Yahudi menganggap agama itu bangsa. Bangsa Yahudi itu agama dia. Orang lain tak boleh masuk Yahudi sebab dia bangsa. Maka selain daripada bangsa Yahudi itu dianggap kotor, hina. Maka tak layak masuk agama kita. Yahudi ni bangsa pilih hey Allah Ta'ala. Mana kalau agama bangsa lain, tak boleh nak dakwah masuk. Sebab dia tak, tak boleh jadi. orang Yahudi. Ia, ia kena bako dia, kena bakar dia. Bakar Yahudi. Nah. Sebab tu dia kata bunuh manusia lain lebih mulia. Lebih dari molek daripada bunuh hanying lagi. Ha nak kata hinanya. Nah, ha, itu Yahudi. Tak ada lagilah Yahudi masuk tempat pergi dakwah masuk agama dia. Kalau Kristian, ah ha, kena berhati-hati sebab dia agama dakwah. Nah. Eh, ha. Riwayat Imam Tabrani daripada Aswa anak Sari. Dan lagi tiada membangkit Allah Taala. Ni hujah kata semua agama hatta orang kafir pun percaya mengenai wujud Allah Taala. Sebab tu dalil saat ni ayat Quran saat ni eh? Ha, dalil dia ayat Quran saat ni. Kedua, Gabriel Dalil kata semua agama Islam kau kafir percaya Tuhan ni ada. Tiada membangkit Allah taala satu rasul daripada dahulu sampai sekarang. Menyuruh mereka itu rasul-rasul akan umatnya bahawa berkata mereka itu Allah ada. Tak ada. Tak ada lagi nabi-nabi membawa ajaran supaya umat dia mengaku yang Allah taala tu ada. Tak ada. Semua agama percaya Tuhai itu ada. Tak perlu petikan benda lagu itu. Maka tak perlu didakwah. Tak perlu diajar kepada manusia. Tuhai itu benda ada. Tak payah ajar. Oh. Dan hanya menyuruh berkata, La ilaha illallah. Hanya suruh tiada Tuhai sebenar. Hanya Allah Ta'ala saja Tuhai sebenar. Dari sudut ada Tuhai, tak ada yang kata. Percayalah. Kita ni dikuasai oleh sesuatu. Haa. Yang dipanggil Tuhan. Oh, Tuhan tak tahu berlaku. Tetapi, nak rakyat Tuhan sebenarnya tu nama dia Allah Ta'ala sahaja. Kerana menyatakan bahawa senyum yang lain itu tiada patut. Bahawa disembah supaya menolak wahai makhluk. Bahawa senyum ibadat akan berhala itu mendampingkan diri mereka kepada Allah. Eh, jadi, Orang marahnya bukan dia tak percaya kepada Tuhan tapi dia buat benda lain itu supur Tuhan dah. Dia sembah supa Tuhan dah. Nah. Ha dia kata ni lebih kurang dengan orang tawassu juga. Ha nah. Ambil benda lain nak menghampirkan diri dengan Allah. Masuk sini dalam ayat Al Quran ni kata berhala ni bukan diambil pendamping saja bahkan disembah. Ya'budu. Nah illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Kami tidak menyembah berhala itu, menyembah. Kita dengan tok wali kita bukan sembah. Kita hanya membuat wasilah dia untuk mencapai kehajat kita ketika berdoa sahaja dan kita mulia ke dia, kita hormat ke dia kerana Allah Taala memerintahkan kita hormat kepada nabi-nabi, kepada wali-wali, kepada kekasih Tuhan, kepada benda-benda yang Tuhan mulia. Tawasul dengan Al-Quran. Tawasul dengan Fatihah. Kerana ada kedudukan dia di sisi Tuhan. Mana kalau Tok ni. Orang kapi dia sembuh. Haa tu. Tuhan marah dia sembuh. Mu jangan sembuh. Sembuh Allah lah. Tak lah buat pendamping-pendamping dengan cara sembuh. Jangan, jangan, jangan. Nah. Kata mereka itu. Haulai syufa'auna indahum. Ma buduhum illa liukarribuna ilallahi zulfa. Segala berhala itu memberi syafaat akan kami. Dia boleh tolong kami. Dia caya Tuhan dia kata berhala tu pula ada boleh tolong dia. Boleh tolong kepada Allah. Tiada kami sembah. Garis kata eh sembah tu. Sebab ramah wahabi wa ala selah ni. Tawasul tak boleh. Sebab ada bentuk penyembahan Situ. Sembah wali sembah goni, sembah tepat keramat. Kita tak sembah, beza dia. Sembah tu lain. Hormat tu lain. Adakah semata-mata hormat tu sembah dah? Berarti tak boleh sembah. Tak boleh hormat kau ke? Tak boleh hormat kau tu Tak boleh hormat kau awak. Tak boleh hormat kau goni. Eh, nah, tak boleh sebab takut ada istilah penyembah. Nah. Kami sembah akan mereka itu melainkan kerana mendamping ke kami kepada Allah itu Pak darjat. Nak naik ke duduk ke di sisi tu. Eh? Kena sembah benda lain. Ha, ni salah dia, sesak dia. Sesak dengan cara buat ibadat. Eh? Dan kerana ini pula tak tak kala mengarah Ibnu Qayyim. Dalai ilmu usuluddin. Ibnu Qayyim Al-Jawzi. Ya eh? Pada ilmu usuluddin seratus jamal membawanya. Nyo mengarah kita ilmu usuluddin. Eh, berapa butir kita? Seratus ekor uto piku. Oh, tak tahu ah eh. Seko uto ni boleh piku berapa ratus butir kita? Ni seratus ekor butir. Seratus heko Eh dan bawa kepada sultan apabila karangnya dia tu sangat hebat mengenai ilmu akidah ilmu usuluddin maka dibawa dipersembahkan ke kepada sultan pada masa tu dan mengiring ke beberapa ulama sertanya ulama pun iring kitab dia ni kitab dia nah ulama iring kitab dia nak persembahkan ke kepada sultan Maka bertanya seorang perempuan Tengah duduk belarok lagu tu, tiba-tiba mokcik jual goreng pisang. Kau gapo tepi jalan cuy. Ada gapo ni ramai-ramai ni. Duduk belarok atas ngauta, seratus ekor utak, ulamak sebab besar-besar duduk iring kita ni. Ada gapo ni. Tiada tahu ia akan dia. Dia tak tahu gapo dia hok berlaku sekarang, dia pun tanya. Maka dikhabar ke orang akan dia, maka orang-orang yang berlaku tu. Macam mak cik kapung lah tak tahu gapo. Kata gapo? Maka berkata perempuan itu katanya orang kapung ni Ibnu Qayyim seorang ulama mengarah kitab Usuluddin dibawa 100 ekor unta banyak tak banyak kitab dia dan diiring oleh ulama nak kata persembahan yang sangat besar ni. Maka berkata perempuan itu, Tengok orang kampung, tak mengaji, tak boleh mengarah, tak boleh baca, badui. Tak tahu apa. Kata orang Tina tu kata, adakah pada Allah Ta'ala tu syok? Eh, mu lah. Eh, syok lagi kau ke Tuhan. Orang yakin pula kau Tuhan ni ada. Sungguh tulis apa, -apa segala putih kita. Bagi siyo-siyo. Tengok. Keyakinan seorang itu tak syarat baca kitab. Dia kata duk kuare kitab banyak-banyak, duk rasa bangga, duk rasa hebat. Bila masa orang syok dengan Tuhan nya. Oh. Rupanya keyakinan mengenai Tuhan tu ada, tu tak waya tulis. Tak waya tulis. Hak ni duk mengarah apa itu apa dia orang yakin belako. Maka kata Ibnu Qayyim tiada syok tetapi barangkali kedatangan syubhat. Betul wajib. Memanglah tak ada orang syok dah, apa peredah saya kare. Tapi takut ada syubahak kesamare sahaja. Maka menolakkan dia dengan kitab ini. Maka Amba tulis ratus ni nak tolak syubahak ya. Bukan nak tolak kata Tuhan tu tak ada. Tuhan tu ada. Do, mak cik tak mengaji pun cik tahu. Eh. Maka berkata perempuan itu tiap-tiap orang yang... Gak apa tu? membantahi pada pada Allah Subhanahu Wa Taala nescaya aku cocok dua matanya dengan anak jariku ini tak payah kare kalau satu putih kita. mak cik mudah ya nak orang resyok amun jolok di mata gitu ya namo nak kata benda ni tak payah ngare banyak kata yakin dah tu subhanak gapo dia lagi nyo yakin belako dah Berarti kalau orang ini tak nampak lagi tu hai tu wujud. Ambil tangan jolok gitu. Tak payah tulis mengarah siapa sekatuh putih. Utuh, wak habis karah. Makcik tu jawab. Ha, nampak mudah dia. Tetapi tengok jawapan pair orang oh, makcik tu. Nak menunjukkan ke, keyakinan seorang mengenai wujudnya tu hai tu. Boleh kata tak dipertika tu. Dan kalau soalan ni, kalau benda ni salah lagi. Ada orang tak percaya memang bodoh tak hatu. Putih mata, wak pedoh, wak kapal. dia. Duk tengok alam ni. Tak boleh nampak manusia ni dicipta. Maka dia kata mudah jolok putih mata tu biar buta, nampak tak boleh nampak sangat. Neh, ha tak kut. Maka wujud sifat nafsiyatu wallahu a'lam. Saya selama ni salah baca kalimah Allah. Saya baca Allah. Allah. Awoh. A-W-W-H-S. Allah. Bukan kapu Allah lah. Eh, ah, pakai melerik kodok. Allahu Akbar. Sepatutnya Al. Allah. Eh, Al. Allah. Nah, gitu patutnya. Jangan Allah tak boleh kau? Allah Allahu akbar wa la akbar bunyi ha, tak boleh lah tak boleh baca aku baca nunggu Allah bunyi Allah nah. ya la bagi atas benar la bagi atas bunyi lah kecuali beberapa kalimah tafkhim ke dia nak menunjuk ke kebesaran kalimah tu Allah nah ha. sepatutnya Allah Tiba-tiba baca, Allahu Akbar. Jadi, lepas ni, macam mana solat saya, Ustaz, soh, kodok selama ni, kena kodok, kodok selama ni, ibadat, dan itikok saya, soh, kodok, itikok pula. Silap sebut kalimah, ya. Mungkin kau itu tak ada gigi kau lagu mana, jadi telo nak sebut. Neh. Kena orang sebelah hulu, kuala berai kau. Ramadhan, rumah ber. ah ha, sudah, tak solat buat cik. Ada dalam video tu kata, Ah, saya ajar hamba puasa. Puasa bulan Ramadan, Rumabe. Ah, nah. nawa itu, nawa itu. Sauma eh, nawa itu, ah. Ha, Anak-anak, no? saja aku puasa bulan Ramadan. Ya kata Rumabe. Ah, sudah. Tak usah wajib. Rom Ramadan, tak baca. Ra, ra. Made, mube, ra mube, Ramadan, Ramadan. Patu lagu mana lah pak cik pak oso selama kenisah Kodok. Sebut teh tak apa. Hak penting maksud tu kita faham. Allah tu hak Tuhan hak sebenarnya. Ha oh, dia silap mungkin wa tu jadi Allah jadi deh. Ha. Dia betul, dia pandai kena belajar. Bolah salah yang nak sebut Allah lah. Neh. Ha. A. Ah. Jangan o, oh, o oh, tak leh oh, kok. Oh, Allahu akbar bunyi no? ah, ada juga ah. macam-macam. Tak boleh belaka tu. Kena belajar biar betul, baru semaya tu betul. Eh. Jadi ah. ya, intikot tu tak ada masalah deh. Intikot tu mengenai ketuhanan. Eh. Nama dia tu cara sebut salah nak kata guano macam-macam. Orang eh. Ah. Nak kata guano ya hayu ya kayum, ya hayu ya kayu. Nah kayu macam-macam uh, lah. orang kampung Paris kau gapo dia salah tu kita tengok tapi makna dia tu kita lah. cuma kena belajarlah jangan kekal ke dengan kadai lama eh lagu tu saya cuma nak bertanya apakah hukum memakai besi sebagai batu cicing seperti besi mitio besi kuning dan sebagainya terima kasih ustaz eh. Besi, asalnya besi ni tak comel, tak molek pakai. Orang jatuh tak molek. Atau orang perempuan tak molek pakai besi. Kerana besi ni dia menarik kekuatan jasad kita, tubuh kita. Kita jadi penat, jadi letih. Kalau moleknya pakai perok. Manakala kita buat seperti batu mata. Buat batu mata. Seperti kerana besi tu ada khasiat. Kalau besi bodoh lagu tu, besi staging. Besi wire apa semua tu. Jangan hidup pakai. nak pakai nama kewak mata cacing. Itu oh narik tubuh kita. Manakala besi mitia ni dia ada kekuatan. Dia besi kuning pun ada khasiat dia. Maka itu tak apa. Eh. Boleh kodok suami belajar mengaji Al-Quran dengan isteri? Ha, oh, tidak afda. Afdanya suami yang mengajar isteri Al-Quran. Kalau suami mengajar dengan isteri berarti terbalik tugas. Asalnya tugas memberi agama, memberi pengetahuan ilmu itu suami patutnya. Tetapi kerana a uh, isteri dia PhD, uh, suami dia baru BA baru. BA pun a uh, siapa dia hak bahagian right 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 kau kau dia bini dia. Maka dia pun mengaji Quran dengan bini dia. Teh. Boleh ke tak? Tidak afdal. Kerana apa? Tidak afdal katanya ulama, kerana apabila jadi guru kita kena marah anak murid kita. Ha. Abang ni baca masa buah sedap. Ha ha. Buah laus sedap benda. Ha. Waduh awak waduh hai kok mana pula ni baca. Ngepek jadi kena marah. Maka marah kok suami. Ah tak comel lah. Supo juga ibu bapa belajar dengan anak anak. Ibu bapa anak alai setara mana jangan ajar jayah kita. Jadi kurang ajar, membawa kepada derhaka dia panggil. Suami isteri pun jadi bawa kepada derhaka. Tak syarat belajar tu derhaka lalu. Namun kita nak mengaji ayah kita baca. Fa innahu Papa gapo lah, dia fa. Akak sorang lah depan ayah kita. Ha, jadi tak comel katanya ulama. Neh, kena cari orang lain lah. Pasal ngaji lah dengan bini. Malu setara mana ngaji dengan orang lain lah. Baik gitu. Ne, so ngaji dengan guru kita. Nah, orang suruh ngaji dok buah pula. Neh, masalah itu. Jadi tidak afdol perbuatan lagu tu. Boleh. Tapi tidak afdol deh. Kalau solat qada perlu kau niat qada masa takbir atau niat seperti biasa? Kena niat qadalah, mun kau nak qada. Nah, eh, kalau dah benda itu ada kesamaran. Waktu asar nak qada asar, takut tukang hari ni kena sebut qada. Mana kalau kalau maya subuh pukul 10 pagi, tak ada dah tak ada sebut qada tu qada dah tu pukul 10 pagi. Kau ada sebut qada lagi, tak sebut pun tak apa dah hari tahu dah. Mohon kata-kata semangat untuk anak-anak yang jaga ibu bapa yang dah tua. Ingat jasa dia kepada kita. Kita tengok diri kita, sayalah ni besar ada ada kerja, ada duit, ada gapo nikah, ada anak dah hasil daripada usaha dia. Dia dulu kuat, dia dulu tak perlu kita bantu pun, tapi nak keadaan, takdir Tuhan dia semakin tua. Dia tak si pun menyusahkan orang ibu bapa kita tak si pun dia nak cara kita, cara dia memang dulu buat kedai kopi gapo. Ke Dah ni dia dia tu tua. Dia tak si pun dia nak segar supaya kita juga. Tetapi benda itu katanya Al-Quran kata umur itu seperti roda. Waktu kita di atas, kita akan turun selo-selo jadi kebawah Begitu juga anak-anak dia akan jadi tua. Maka sebagai semangat untuk anak-anak nak jaga ibu bapa pertama buat kerana Allah, niat betul. Kedua, Nabi Muhammad suruh suka. Allah Taala suka kita khidmat kat orang tua. Pas ingat jasa-jasa dia. Kita lah ni boleh hidup kalau ayah kita katok dengan tukur atas kepala kita masa kecil. Jadi dia pun pekut tukur. Puk mampu lalu kita. Nah. Eh? Mujur dia tak pekut tuku, Serabut perut. Tapi dia cara juga kita siapa besar, siapa bijak, siapa gagah, siapa perkasa lah ni. Ingat jasa dia tak boleh nak dibala. Nah. Eh? Kudubah hakis maya. Kedua, doa. Kau tak doa juga. Kena doa lah. Rukung dia. Allahumma fil muslimin awal muslimat. Tu apa? Habis kata. Lima orang doa akhir sekali. Lepas tu wal -muminin awal mu'minin doa orang panjang-panjang tu tak apa. Doa pendek pun tak apa. Allahumma fil muslimin awal muslimat. Sekat tu beres. Nah. Kena doa pada rukun yang kedua. Selepas bercerai, boleh kodok suami minta semula duit belanja dan hantar kahwin pada bekas isterinya. Sebab bekas isteri tidak menyerahkan ke tubuh pada suami dari malam pertama sehingga bulan-bulan. Dan wajibkah isteri, bekas isteri memulai ke semula duit belanja dan hantarai kawin pada bekas suami. Jika bekas isteri tidak memulai ke semula, adakah dikira berhutang. Mas kawin, kalau cerah isteri tidak serah tubuh, seminggu duduk, setahun duduk. Isteri tak pernah serah tubuh dia. Tak eka nak pergi. Dia lari sampai ayah. Oh, engkau kau tu, tu, tanah, tu, duga, apa kata. Tiap-tiap hari, sampai setahun, pergi jumpa Tok Kordi, saya nak cerah dengan dia. Maka kata Tok kodi, Bini awak serah kau tak? Tak aje serah. Lari semacam eh, Allah, tak cakap ambak saya pun pukak tu. Tak, habis cari pukak-pukaknya, terpukak pun dia. Tak boleh nak buat ke mana tu. Tak say kepada saya. Tak rela tubuh dia di Katanya Tok Kodi atas mula mas kawin dia. Nikoh gapo lagu ni. Nih. Nikoh ni bukan nak tidur temen takut atu ya. Ni teme, takut atu, ya. Ni, ada maksud dia yata nak tidur dengan dia ni. Ada resia dia. Nih. Membuka kunci hikmat Power Ranger tu. No. Aa. Jadi lagu tu. Maka kadulah tak buat lagu tu. Kena suruh semula mas kawin penuh. Bawa dulu 10 ribu. Atas mula 10 ribu. Ha. Tu cara dia. 10 ribu tu habis dah lah saya buat beli baju, buat beli apa. Awak butang dengan dia, ingat 10 ribu membayar. Eh, membayar mula. Tu lagu tu. Sebab tu orang Tino, buat apa tak ada kuasa cerah bagi dia. Buat apa orang Tino tak ada kuasa cerah sebab ni. kes ni. Kalau dia ada kuasa cerah, bahasa Tino jahat, nikah dengan orang jatah, mitok piti 100 ribu, mas kahwin. Tidur semalam main dengan jatah, dia suka juga tidur. Neh. Lepas pada lepas pada uh, tidur. Oh saya cerah awak. Boleh petis 100,000 boleh tidur dengan Ini Nikah dengan orang lain pula. Ah maka sebab tu orang Tino kita tak uwi kuasa cerah dengan dia. Sebab apa? Kalau tidak tak kaya dengan kita. Ada cerita tak tahulah orang perempuan paling kaya. Eh, nikah ke mana di Jepun lagu tu? Di Jepun rasa cerita ni. Neh. Yang nikah dengan suami dia dia tiga hari mati. Mati macam cerah. Harta suami dia boleh dia. Patut ni kau orang lain pula, mati pula. Pakai kayu dengan gitu ah tu. Hotel tu pakai boleh saka laki dia boleh pakai kayu dengan gitu ya. Ah ha, sebab tu orang Cina ni jaga jaga. Ha, eh. kalau suami padahlah kuasa cerai tangan dia sebab duit dia. Berarti kalau dia mahu cerang gitu dia demo, risiko dia mahu sendiri tanggung. Eh, ah ha, lagu tu. Jadi kalau orang Cina kalau kita wui kuasa cerah dia keuntungan sangat banyak pada itinya. Eh. <tuh> Lagu mana orang jual nasi? Hak tu bubuh banyak, honis, ni bu bubuh kurang. Orang kali kena nasi sikit dia boleh. Pada pandangnya Zohir tu boleh ni lah. Harga bayar sama. Adakah jual nasi kena kira timbal gandum supaya berah gula kau kau anu? Gini. Tanya mak cik tu, mak cik jual nasi sekilo ke? Mak cik jual nasi sebuku. Oh, mau cik jual nasi sekelu. Oh, kena timbang sekelu. Sekelu kena buat betul sekelu sebab gula ada jual sebuku ke jual sekelu ya tulis dah sekelu tu. Kena beli sekelu. Kita beli sebuku sekali pun berdua dua butir ya, nasi. Sebuku eh. Oh, saya tak makan buku. Ha moyo ada jual nasi sebuku ke? Okay? Ikut apa nak buat dua butir ke tiga butir? Tu standard dia lagu tu. Maka dia tak boleh tepatlah sebab kita beli nasi sebuku gitu ke? Ya Dia lauk, dia gapo, dia apa semua. Ah suka ga nyanyo. Suka kuah pula, suka sambal lada. Tok Allah lebih pula sambal lada ni. Tengok? Ah tok ayah suka lah. Maka beli nasi sepuku. Standard dia dah, harga lagu tu. Eh. Patu ikut dia ya nak uih harga berapa. Misalnya nasi sebuku. Ah oh, 5 riyal. Tak ya kita tengok dah tak apa aku nak uih 5 riyal. Tu murah lah tu. Tengok nasi kosong saja 5 riyal. Ya. Patu uih pula depan kita. Nasi sama. Dua ratus setengah. Pada lagu mana? Wajib bayar tak? Wajib. Ha, dia nah, nak jual dua ratus tengok. Apa nak petika? barangnya orang. Okay. Eh, atas dia, dia nak beri harga berapa? Sebenarnya. Tak ada harga shilling. Tak ada, tak ada harga standard. Tak ada, tak ada. Boleh dia nak jual. Okay. Cuma lah ni orang okay, nego ni juruh. Yeah. Ya. Hak ni lima ria. Hak ni lima ria ya, juga lah. Kalau tambah sikit. Ah, tambah dua puluh sen. Ya, tak berani tambah banyak. Takut jadi fir'aun. Yang nah, mengatakan harga Israel ke belum? Eh, nasi kelate harga Israel. Nama, oh, jadi jadi di moya 20 sen sudah takut kan. Ikut dia nak jual 400 800 pun terpulai kepada kita. Tak ada istilah zalim kerana tak wajib beli nasi. Kan? Tak wajib beli nasi. Kau wajib beli nasi. Tak beli dosa. Maka tak ada istilah tekanan. Benda tu bukan benda asasi pun beras ada banyak kau dia kan. Ha lagu tu. Kalau tukar baca eh masa duduk antara dua sujud tak apa kau dok. Rabbi fili warhamni nyo bahai wajiburni patai lagi. Wajiburni warfa'ni wa gabudio tahu bahai nasi zuriani apa bahai ah jangan hok salah tak Tapi hok lapai perkataan itu tu kada depan belakang tak apa hukum yasah. Boleh kada kita hanya berdoa dengan Allah supaya bui kijo pada kita tanpa usaha ikhtiar. Ha ni kijo emalah belakang ni. Nak minta benda lagu ni nak kata gua nak boleh minta tapi nampak ai malas tu suruh kerja tiba-tiba kita minta benda hok nampak macam malas lagu ni lah nampak tu wila wilah uh, kerja dengan tanpa usaha kerja apa kerja dok sajalah nampak untuk kita cari mohon jawapan dari uh, dari ustaz eh <coughs> Ha, hmm, boleh kau dok tak molek permintaan lagu ni kita kata. Pok kita ni tak pandai berdoa dengan Tuhan. Mitok macam-macam. Mitok sipek waduh jadi aduh lemah jadi. Kita orang ni jadi malu sikit. Nak ayat kau nak kata Selalu dok jugak pok kita ni kada ada jugak minat lagu tu tapi kita nak kata kau macam ni. Oh nak kerja tapi hok tak ayuh usaha ikhtiar kau ni jadi mari sendiri. Boleh tapi kau kata kau ni tak ada nak nampak malas. Neh. Buat amalan lah zikir biar mudah mudah dipanggil mudah be beza dengan tanpa usaha ikhtiar ni nah lainlah kita wali dah tak ayah doa ai mari dah nah tak moleklah tak berapa molek moleknya minta dipurahkan rezeki dipermudahkan urusan rezeki kita nah dipermudahkan lapiklah sikit bahasa tu ne. jika tertinggal rakaat boleh terus bangun sebelum imam salat yang kedua jangan logak gak Lepas tu email wisalah dua-dua, barulah bangun hak tu afdonyo kalau lepas tu Nabi assalamualaikum mangu makruh buat kerja lagu tu luput pada lak jumaah saat ni boleh dah luput semula nah ha ah, rugilah macam mana saya nak dakwah kawan saya dia ponde bukan daun pandai ni ponde ada pakwa oh ada pakwa tu dia jadi tinolah ni dia jatuh jadi tinolah duduk serumah serupa suami isteri dia Setakat ni saya hanya doa ke daripada jauh. Belum berani tegur secara direct. Takut kena nyepak kau orang tak tahu ni. Nampak lagu mana nak kata. Oh, Allah payahlah ni. Eh, kena gila. Ajak dia pergi sekali. Pergi ziarah kubur kau. Nampak pergi tengok penyakit orang. Ni kau jatah, sama jatah. Penyakit gay kau ke apa dia. Penyakit si pilih kau. penyakit... Nah. Di tempat-tempat macam kesedaran. Sama ada kesedaran dunia. Macam penyakit. Menyebabkan jadi mental jadi anxiety tua jadi kena menyakit uh, nyakit demi kuwo demi labi nama ikulah jadi macam-macam atau benda agama suruh dengan kuliah-kuliah sikit biaya jauh neh uh, kata nafsu ni kena salur dengan cara betul tak boleh lah anak koci sama anak koci mana boleh pedai dok main keting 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 tak boleh dia kena ada salur radio anak koci dia ada ibu koci dia tak boleh lawak kerja lagu tu memang Eh dia kata tak apa. Tak ada masalah gapo. Neh jatuh mu jatuh tak dosa, jatuh ngati ya dosa. Pulak ada juga mikir lagu tu ya Robi. Yo kini jatuh sama jatuh pun dosa, jatuh ngati pun dosa, jatuh tino. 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 Ada orang pikir lagu tu. Eh teh lah siki mu jatuh mu jatuh, mu jatuh dosa. Sebab dok zina, oh zina, ambo mawang na. Nah, ha, jadi pening lagu tu. Supaya ngadu lah, Dia orang pon dia lah. Nah, ada ustaz tu tegur dia, awak ni begini begini makan serupa orang betina begini begini. Tak apalah ustaz, saya tobat. Esok saya pakai pudah pula. Okay. Noh, pakai pudah dah pudah. apa awak tino. Orang okay, tegur dia suruh jadi jantan dak tahu saya lah, ha? saya lah ni nak tobat dah, saya tak tutup aurat ke apa jadi pakai tino. Esok saya nak tutup aurat molek, pakai telekung, pakai pudah. Weh, pakai pudah dah pudah. <laughs> noh, orang okay, suruh dia jadi jadi, jadi jatik. dia pun jadi kokok kuat pula pakai pudah dah pudah. Astagfirullah. Ani ah, ni mabuk. Pandah-pandahlah. tegur, baca doa lah. Mi pisah dia dua orang jatuh ni. Japilah ambil lah ilmu kau dia pisah antara dua orang ni. Kena pisah ni. Kau peti jangan berlaku maksiat. Neh. Hmm. Ketika azal disunatkan ke menjawab, jika orang azal tak tarjik, disunatkan jawab atau tak perlu jawab. Tak perlu jawab lah, lah. tak sunat jawab. Tak sunat jawab. Tarjik ni kau dia sebut asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu Muhammad Rasulullah, asyhadu Muhammad Rasulullah, baru asyhadu alla ilaha illallah. Ah ha, baru dia. Ya. Tu tarjih. Ya. Rama, tak bila tak buat, rama tak bila. Tak sunat belako jawab azal ni. Kamu ku bel belako. Nak jadi tak bila, nak pok gaji saja, tak belajar ilmu tak bila. Jadi kelebihan azal tak ada ni. Banyak masjid pakai bayar kau si kau dah lagu tu tak boleh padilak tak ada kelebihan. Buah boleh tak nak buah. Tanya orang azal tak payah hormat muka tak target kau dia. Boleh tak nak empu ah. Nah. Ketika tengah mengajar kita masuk waktu. Adakah guru perlu berhenti sekejap untuk jawab azal? Yo, ya, kalau azal tu cukup syarat sini, maka azal tu dimuliakan okay? kena berhenti. Kena dengar azal dulu. Tapi masjid kita lah, kalau masjid ni mengajar, ha masjid ni best. Kalau masjid lain tak apa. Hmm. Ya sunat jawab azal bagi masjid hok kita nak gi mayat situ. Ha, oh, kalau tidak ke, sudah. Aku nak tidur, ber di Amerika Selatan. oh, kalau ni ke Azel ke seluruh dunia. Tak buat tidak jawab Azel. Allahu Allahu Akbar. Allah. Bapak sekarang di Mexico. Saat ni baru uh, kau oh, Cikgu ha. Slavakia aku kau dia. Nama ha. suka seloklah kita gi awak Azel lagu tu. Tak boleh lah tepah kita pergi semaya sudah lah tak sudah pelak-pelak. Apakah hukum sah solat adakah hukum sah solat saya jika selepas tayyib awal saya bangun tak apa mengangkat tangan bersama takbir. Tika terlupa. Tak apa. Sunat saja akad takbir itu dah. Tidak wajib akad takbir ketika bangun daripada tahiyat awal. Betul kau perempuan hey, tak boleh pergi Al-Quran terjemahan? Sebab yang boleh pergi Al-Quran tafsir. Huraya. Terima kasih. Ya gini. Al-Quran terjemahan ini, ni kalau terjemahan dia tulis dia lebih banyak daripada tulis Al-Quran. Dia adalah tulis gapo-gapo lebih banyak daripada kandungan tulis Arab tu. Maka boleh pergi juga. Terjemuh pun. Yang penting tulis dia lebih banyak. Prakata dia. Oh, uh, apa dia? Tahkik dia. Panggil apa dia? Ikutlah. Eh, ha, banyak. Tak ada masalah apa. Bagaimana cara nak menghidupkan aura butis sebeh. Yang kita duduk zikir setiap masa tu. Adakah ada kalimah pembuka sebelum mula berzikir? Seperti memberi salah. Mengucap dua kalimah syahadat. Terlebih dahulu. Kejap eh, nak cari bala belakang ni. Wahabi duk tunggu soalan ni. Ha jawablah, jawablah. Eh, mari sini lah. Mari sini, mari sini. Kita builah. Doalah minta dengan Tuhan, ya Allah ya Tuhanku. Berilah keistimewaan, eh, timbulkanlah khasiat tasbihku menjadi tukak yang menjadi gapo ikutlah nampak jadi pelindungku. Ha ah, mesti duk gitu dulu. Asasi dia adalah doa, berdoa dengan Tuhan. Eh, tak apa berdoa, mintalah gapo-gapo. Wahabi marah juga lagu tu, berat, tak ada apalah. Nak tanya seorang isteri tu kalau dia tak buat amalan-amalan khusus. Tapi sekadar taat pada suami. Adakah dia meninggal tetap diberi syurga jika suami reda? Oh, Dia semaya fardu dah, dia posa fardu, dia taat suami. Tiga benda lah. Semaya fardu, posa fardu, taat suami. Zakat-zakat pun -zakat, tak ada piti lah mana. Haji pun tak ada Tak ada piti tak ada. Buat tiga ni atas muka dunia masuk syurga dah meninggal dunia diberi syukur suami. Mohon pencerahan ustaz tentang hal orang Islam mengucapkan rest in peace kepada Queen Elizabeth. Nama uh, RIP. No uh, uh, kepada Queen Elizabeth. Queen Elizabeth ni Islam kau kafir dulu tanya. Kalau dia kafir kita tak boleh doa keampunan. Toh, keampunan kepada orang kafir kerana Tuhan janji dah, Tuhan tak akan maaf ah kepada orang kafir. Tapi kalau doa kepada keluarga dia supaya dia tetap bersabar, supaya Tuhan oh, uh, beri dia ganti lagi. Tak apa doa lagu tu. Jangan doa ke kepada kekufuran dia. Doa supaya kerajaan dia tetap. Kau ikut ikut ikutlah ikut, apa dia doa maknanya supaya keluarga awak bahagia ya, supaya awak dapat bersabar dengan dengan musibah ni. Tak apa doa-doa lagu tu tak apa. Jangan doa ada unsur hok Tuhan marah. Seperti doa minta maaf kepada orang kafir. Rest impih ni apa dia maksud? Maknanya rehat dan RNA kau apa? Maknanya rehat dan rawak kau apa dia mana? Duduk peace lah, duduk tenang, tidur. Gitu kau orang kafir dari kubur. Gitu boleh tak minta dengan Tuhan lagu tu? Tak boleh minta. Nah. Ha. Ha. Harai aku ni, re. harai minta orang Tuhan tak suka. Nganyi dengan Tuhan pulak. Doa kepada keluarga dia tak apa, doa takziah ke kepada dia tak apa. Neh, jangan minta hak Tuhan marah saja. Banyak lagi doa dan benda-benda lain pada keluarga dia. Muka kita ni sepupu dengan Queen Elizabeth ke. Kena jagalah muka sepupu kita neh Maka kita pun doa benda-benda molek tak apa, jangan doa hak Tuhan marah saja. Saya kerja sebagai pegawai kastel. Sebagai pegawai kastel, saya perlu menjalankan tugas mengutip cukai barang-barangnya. Apakah hukum saya kutik cukai untuk agok? Sebab itu menjadi tugas saya. Apa yang perlu saya lakukan? Saat ni kata buat dah. Nah, lakukan maknanya awak dah Jalankan tugas awak kutik. Boleh kau dah? Gini. Cari tempat benda yang boleh lah hijau ni. Kalau tempat rasa ada benda-benda yang menyebabkan lagu ni, tahu dah. Ambil cukai daripada agok ni haram. Nah. Oh, lepas tu pergi hijau juga. Cari benda lain lah nya kita kalau duk lagu ni gak hukum duk main kena atas belakang kita cari benda lain laju agoripis kau nah oh, insyaallah Tuhan beri rezeki lebih lagi nah apa faedah rezeki yang banyak tapi haram berlaku daripada baiklah rezeki tak banyak tapi halal berlaku nah bolehkah ada kita miliki al-Quran wakah anak buat kelik Quran dumah Anak kata Quran tu cikgu dia bui. Lepas tiga tahun saya guna, saya tanya pula anak saya. Eh, Quran ni apa dia? Dia kata hok masjid. Ah, oh, sudah. Saya dah rasa saya Quran tu. Bukan saya tak sihatan. Tapi tiap-tiap kali nak pergi sejik, lupa apa cikgu. Boleh kau saya miliki Al-Quran tu? Boleh. <laughs> Allah oh, beli dah ajak para awah kau bertambung Quran. Tak usah buat gelenyah lagu tu. Bagi wakah tak usah miliki secara peribadi Eh, lah. kalau kita nak baca tu. Kalau misalnya kita saya sangat Quran tu. Jadi saya telajuk tu misalnya. Eh, oh kita mari masjid macam. Mari baca dia semuanya. Tapi tinggal di masjid lah. Eh, belilah ada banyak versi ke. Kau Quran tu satu-satunya cetokkan tulisnya tangih. Tak boleh nak buat nak lah. Eh, gitu. Tak boleh ambil harta wakaf dan memiliki secara peribadi. Eh, wallahu a'lam al-Fatihah.